Aku lock dia dulu and then baru kita figure out later. Bagi saya agak kejam lah. <laughs> Sebab kita nak kahwin, bukan nak booking beli kereta. Kalau you nak mula ta'aruf, make sure you dah prepare nak kahwin. Sebelum start ta'aruf. Masalahnya dengan kes-kes macam ni adalah dia dah start ta'aruf dah walaupun dia tahu dia tak ready lagi nak kahwin. Maka timbullah satu situasi di mana kita dah ta'aruf, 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 perasaan dah mula timbul, attachment mungkin ada and tiba-tiba dia kata, mungkin 5 tahun lagi kot saya nak kena get ready nak kumpul duit. Oh, jam. Sebab apa? Sebab perasaan dah timbul. Attachment dah ada. Eh, nak tunggu 5 tahun tu susah, babe. Dan macam mana kita nak make sure 5 tahun itu, 5 tahun yang kita jaga batas. Right? 5 tahun yang kita tak buat benda bukan-bukan. Eh, 5 tahun yang kita nak tahan perasaan kita tu because kita tahu kita belum halal lagi. Nak buat apa dengan perasaan tu? Saya nak kata I love you, tak boleh. Saya nak pegang tangan dia, tak boleh. Right? Nak pandang-pandang gambar dia lama-lama, tak boleh. So ia menyusahkan nanti. Sebab tu saya kata, bagi mereka yang belum mula taaruf lagi, jangan start selagi mana you tak ada preparation untuk kahwin. Preparation nak kahwin ni pula bukan bermaksud you kena kena ada 50k baru nak boleh start taaruf. No. Preparation dari segi disiplin kewangan kena ada. Disiplin masa kena ada dan juga disiplin emosi kena ada. Tiga benda ni. Start kat situ dulu sebagai permulaan. And then over time you kena upgrade lah tapi start kat situ dulu untuk permulaan. So disiplin kewangan merujuk kepada yang kita tengah bincang sekarang ni duit cukup tak cukup. Dia adalah tentang isu disiplin susunan kita macam mana. Bukannya isu kita ada duit tak ada duit. Duit kita banyak mana sekalipun, you boleh adjust supaya lifestyle you tu boleh match you punya income. So kalau you punya kemampuan itu memadai untuk nak provide tempat tinggal yang okey, kenderaan yang okey, makanan yang okey dan juga boleh provide bil-bil asas. Okey, make sure rumah tu ada lampu, ada kipas, boleh ada air yang running semua tu. Maka for the beginning, you dah boleh start bina rumah tangga. For the beginning. And then you bina lah your kewangan tu over time tak perlu you nak kena have everything settle everything besar-besar dulu baru nak start kahwin because itu akan memanjangkan dia punya timeline sampai ke tahap jadi macam ni lah jadi di mana you nak kahwin tapi alamak belum tiba masanya lagi 5 tahun lagi, 3 tahun lagi yang kita dah mula ada perasaan elakkan benda macam ni number one kalau tak ready lagi jangan tak aruf number two ready tu biar berpada-pada lah janganlah over sangat sampaikan you nak kena jadi jutawan dulu baru boleh kahwin no, we can adjust that according to lifestyle changes according to kita punya wants and needs and according to kita punya expectation management. Saya tahu, saya tahu, saya tahu, saya tahu orang akan cakap macam senanglah cakap. Aku mana boleh duduk kat Pangsa Puri. I know. That's your choice. Right? Ada orang nak, ada orang boleh. So kalau you tak boleh macam tu maka janganlah start dengan orang yang memang tak mampu dah untuk provide apa you nak tu. Okay? But for people macam lelaki contohnya yang nak masuk ke dalam ta'aruf tu, you prepare yourself enough so that you rasa dan you percaya dan you ada calculation, you boleh provide basic needs kepada seorang wanita. And now, you just nak cari wanita yang mampu menerima basic needs and you boleh provide itu sahaja. That's why you start the ta'aruf tu. Okay? And kita boleh bincang benda tu dalam sesi ta'aruf nanti. Macam mana pula kalau kita fikir, aku lock dia dulu and then baru kita figure out later bagi saya agak kejam lah. <laughs> sebab kita nak kahwin, bukan nak booking beli kereta. Alright? So, kita nak make sure yang dia tu tak terlepas pergi dekat orang lain, kita lock dia dulu. Kita tunang dia dengan dulu, lepas tu barulah kita nak kumpul duit dan sebagainya. Kenapa saya kata kejam? Saya kata kejam sebab you akan menyebabkan orang tu nak kena tunggu lama. Dan bila tunggu lama, maka dia akan ada cabaran yang tinggi dari segi emosi. Imagine lah kalau katakanlah you ambil masa 3 tahun, 5 tahun, 6 tahun, ada sampai 10 tahun pun ada. Baru nak ready nak kahwin and bina rumah tangga. What happens in that period of waiting tu? You ingat dia akan tunggu sah-sahaja je ke? Alright. Obviously dalam dalam period of waiting tu akan ada perasaan rindu, akan ada perasaan nak jumpa dengan you, akan ada perasaan nak calling-calling, akan ada perasaan because kita manusia kau kalau tak ada perasaan tu. Kalau tak ada perasaan tu maka the next question is betul ke you nak kahwin dengan dia ni? <laughs> tak ada perasaan langsung. Sebab itulah kita tak galakkan benda-benda macam ni. And you mungkin fikir, tapi kalau aku tak lock dia, nanti dia melepas. So this mindset of melepas-melepas ni is predicated on the idea yang dia tu milik you. Sabar kata. Right? Dia tu milik nobody except Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So kalau dia pilih nak kahwin orang lain lantaklah. It's not for you to decide. Okay, janganlah sebab you takut nak melepas diri kepada orang lain, you pergi lock dia tak pasal-pasal. No. Okay. And ladies, jangan terima kalau lelaki lock-lock you macam ni. Okay. Either you ready now or goodbye, I find another man. Alright. Dan tak kejam. Tak kejam. It's your right, ladies, because you berhak memilih imam yang you nak. Okay, and for guys, you know Kalau you betul-betul rasa nak kahwin Then get yourself ready Dan saya bukan nak kata you kena kaya No, you just kena get ready in terms of your money discipline Emotional discipline And also your time discipline Ini merujuk kepada How you build yourself as a person Tidak dinafikan Lelaki dan wanita ni dia ada kerisauan berbeza Kalau bab kahwin ni, lelaki dia akan risau bab duit Wanita typically akan risau bab umur Kalau lelaki bab duit dia risau kerana dia risau tak boleh provide kepada isteri dia and kerisauan ni kerisauan yang mulia ok kita kena puji lah lelaki ada kerisauan yang macam ni of course semua lelaki memang kena ada that kind of worry saya pun ada untuk wanita pula dia risau dari segi umur because kita tahu dari sudut biologi wanita over time dia punya tahap kesuburan dia menurun so disebabkan kita ada dua-dua kerisauan ini macam mana kita nak make sure ianya di-addressed supaya dua-dua boleh berkahwin dalam reasonable time reasonable time tu apa? kalau dari sudut biologi optimum age for ladies biologically speaking adalah mid-twenties Okay, di mana dari segi fitness dia optimum kesihatan optimum typically speaking, right? dan dari segi kesuburan pun optimum tetapi isunya adalah adakah lelaki ready mid-twenties ni? adakah umur 23, 25 dah ready dah? ada kerja apa semua. That's why as a community, kita kena semak semula our expectation of when to start a marriage. Saya faham bapa-bapa di luar sana, you mesti nak yang terbaik untuk anak. Ibu-ibu di luar sana, you mesti nak terbaik untuk anak. So, you rasa macam lelaki tu kena ada ni, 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 baru boleh kahwin. Which means, kita kena play the time game. Di mana lelaki tu akan delay kahwin until dia boleh fulfill ni, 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 baru boleh kahwin. Which means wanita akan terkena lah. Dia orang kena tunggulah time game tu. Tapi kalau kita nak kata, no, lelaki you kahwin je dengan apa you ada. Okay, so that means we don't play the time game. Now we play the money game. Maknanya, you kena terima bahawa ini je lelaki tu mampu bagi. What I suggest adalah somewhere in the middle. Okay, meaning, number one, lelaki, pay attention. Kita kena usaha starting pada waktu early 20s. Okay, lagi awal lagi cantik early 20s kita dah kena start fikir macam mana nak cari duit. Tak kisah scholarship ke ataupun kerja part time ke whatever lah, kena start fikir nak cari duit macam mana and kena start jaga duit tu. And ladies pun sama juga. But I I don't have to talk much about it lah. You kena just prepare yourself in the early 20s too for the prospect of getting married. And by the time we dah reach macam age of you know post university, dah ada degree apa semua tu kan around 23, 24, 25, kita dah ada enough income untuk nak support basic needs pada waktu itu. Just the beginning part sahaja. Mana lelaki boleh provide for himself and also the wife. Dah. Kita ada bumbung, makan cukup, kita ada kenderaan, boleh gerak sana sini. Everything sederhana. Menepati dengan apa dia mampu. We have to we have to manage our expectation because the ladies sedang mengejar masa. So we have to give more leeway to the guys Tetapi dalam masa yang sama Jangan bagi lelaki tu malas So lelaki kena usaha kau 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 At least boleh dapat basic needs met So all this thing ni kita kena boleh adjust Kalau kita nak make sure anak-anak muda kita ini Boleh berkahwin in reasonable time Lelaki jangan malas Jangan jadi biar buat hidup You have to, have to have that sense of responsibility to provide Dalam masa yang sama, wanita I understand you want security but also kita kena manage the expectation supaya kita bukan je nak benda yang complete before kahwin just go for basic needs. Kalau kita boleh buat yang tu we can meet in the middle whereby lelaki boleh bersi bersiap sedia financially quicker and wanita boleh get married at a reasonable age. Again, ini melibatkan everybody. Like bapak-bapak, ibu-ibu, keluarga There's a lot of like ada adat yang kita mungkin kena lawan. <laughs> There's a lot of like perception kita kena lawan. And I know and I know cakap macam ni dia rasa macam eh mudahlah kau cakap. I know, I know mudah bercakap, but it's also possible to do because saya bekerja pada umur 23. Waktu tu saya baru je grad, income saya 2,000 barely sebulan but because of the location that I choose to live in and the lifestyle that I choose to to live with my wife and kita orang punya expectations bersama-sama tu align and reasonable it is possible still untuk bina keluarga macam tu and yes, tak dinafikan support daripada keluarga not financial support by the way support dari segi menyokong usaha ini and I think this is very healthy in a society bila mana kita menyokong enterprise yang macam ni because it, kita memudahkan perkahwinan and the effect is kita menyusahkan zina bukannya the other way around because jika you susahkan kahwin maka the effect is you memudahkan zina Na'udzubillah Nama saya Ayman Azlan seorang ta'aruf coach dan juga kaunselor perkahwinan berdaftar saya ada tulis buku Nama buku yang saya tulis adalah Soal Jodoh dan Ta'aruf Bagaimana Mencari dan Menentukan Pasangan Yang Sekufu Buku ini saya tulis khas untuk anda yang sedang mencari pasangan Yang single, yang mungkin dah putus harapan And mungkin yang keliru Macam mana cara nak berkahwin So dalam buku ini saya akan outline 5 fasa yang anda akan lalui Untuk nak berkahwin Each fasa itu diterangkan dengan detail Dan ia adalah satu persatu Jangan langkah mana-mana fasa atau step Okay?